Salam sejahtera. Nama saya Maria Mokhtar. Apa yang berlaku kepada ahli politik kanan PAS? Setelah dapat pangkat dan pegang kuasa, kesemua mereka lupa tanggungjawab pada rakyat. Apabila berlakunya kejadian atau bencana alam yang teruk, tiada satu pemimpin yang mempunyai prinsip, yang sanggup sikap bertanggungjawab, yang ada ambil accountability dan bersedia kata yang mereka telah buat salah. Mereka gelarkan diri orang Islam, tetapi perangai mereka seperti setan. Dalam video ini, saya cerita macam mana pembalakan pokok boleh jadi banjir setelah hujan. Dalam video yang akan datang, saya akan ceritakan penafian Menteri Besar Kedah Sanusi Muhammad Noor tentang pembalakan di hutan Baling. Ramai orang tak sedar yang syarikat yang Sanusi berunding, dakwa yang syarikat ini nak tanam getah. Lepas tu pula nak tanam durian Musang King. Yang mana satu betul? Tetapi cerita sebenarnya ialah dakwa orang ramai yang Tokey tu nak balak hutan kerana ini lebih berharga. Pokok yang telah beratus tahun hidup dalam hutan, tak ada orang kacau pun ya. Tetapi datang saja ahli politik yang angkuh dan tamak dan juga bekerjasama dengan kroni yang tamak. Inilah akibatnya ya. 1 ekar tanah didakwa mungkin dapat keuntungan antara RM50,000 ke RM100,000 dari balak saja ya, just from the logging. Jadi kalau 30,000 ekar, macam mana? Beberapa ribu juta ringgit kan? Cik anda buat kira-kiranya. Syarikat kroni buat duit dengan pembalakan. Mungkin mereka guna dalih nak tanam getah atau durian Musang King. Mana saya tahu? Tanyalah pada MB Sanusi. Lagi satu ya, syarikat yang diberi projek tanah hutan ini telah tukar nama atau tukar fungsinya beberapa kali. Apa hal ni? Dalam beberapa tahun ini, hujan lebat telah menyebabkan banjir kilat yang telah menyebabkan tanah runtuh dan juga kegeluncuran lumpur. Rakyat Malaysia akan mengkritik pemerintah, baik saja pentadbiran negara maupun di peringkat nasional. Setelah menuntut jawapan dari para politikus dan pemimpin seperti Menteri Besar, Perdana Menteri dan Menteri Alam Sekitar, jawapan mereka ialah banjir ini tidak ada hubungannya dengan pembangunan kawasan atau pembalakan lereng bukit. Semua pembalakan secara sah dan banjir ini adalah tindakan Tuhan. Dengan mengatakan ini, siapa yang akan berani untuk mempersoalkan ahli politik itu atau mengatakan dia cakap kosong seperti orang bodoh? Penyebutan Tuhan saja adalah taktik yang disalahgunakan oleh ahli politik Melayu untuk membuat orang Melayu terus diam. Kerana mereka takut dituduh mempersoalkan Tuhan. Walaupun kematian dan kehilangan harta benda telah direkodkan dalam bah. Bukan saja tragedi di Baling tetapi di Gunung Jerai tahun lepas. Berikatan tragedi bah di Baling minggu lalu, rakyat akan menuntut jawapan tentang mengapa terjadi banjir ini, kekerapannya, kekurangannya persediaan, kegagalan untuk memberi amaran kepada rakyat dan mengapa mangsa mesti tunggu beberapa hari sebelum pemimpin kanan termasuk Perdana Menteri melawat mereka. Oh ya, saya lupa ya. Perdana Menteri Ismail Sabri joli di atas lawatan rasmi di Turki sekarang ni. Dia ni tak duduk kat rumah, asyik joli saja keluar negara. PM ini buat degil macam si banduan Najib Abdul Razak pada 2016 saya ingat. Najib joli di Pulau Hawaii kerana nak syok main golf dengan bekas Presiden Amerika, Presiden Obama. Di syok sangat main golf, lupa nak balik dan melawat Kelantan yang telah dilanda bah
yang penduduk Kelantan kata yang paling teruk dalam beberapa dekad. Inilah pemimpin Melayu kita. Rakyat dilupakan, syok sendiri dipentingkan. Setelah Perdana Menteri malu kerana dikutuk rakyat dalam media sosial, barulah mereka pulang ke Malaysia untuk melawat mangsa banjir. Tetapi di Selangor beberapa bulan yang lepas, ingat tak bila Ismail Sabri enggan turun dari keretanya kerana tak nak kasut jenamanya basah dan kena lumpur. Bandinglah Sultan Brunei dengan pemimpin kita. Sultan Brunei akan turun ke tempat bah dan tak kisah basah atau kena lumpur. Ia pentingkan rakyatnya dan ingin tengok dengan mata sendiri adakah mangsa selamat dan dapat bantuan. Itulah perbezaan pemimpin asing dan pemimpin Melayu kita. Amat memalukan. Lebih penting lagi, berita akhbar laporkan yang ramai penduduk kampung di kawasan yang terjejas telah lama memberi amaran mengenai pelbagai aktiviti di hulu yang mereka khawatir akan menyebabkan masalah banjir di masa depan jika pihak berkuasa tidak ambil tindakan. Ini adalah kecurigaan ramai penduduk kampung yang terjejas oleh bah di Gunung Jerai Kedah tahun lalu. Menteri Tenaga dan Sumber Semula Jadi Taqiyuddin Hassan menafikan tuduhan pembalakan haram dan ia memberitahu Parlimen bahawa banjir adalah tindakan Tuhan. Minggu lalu pula pada 5 Julai, Taqiyuddin sekali lagi menolak tuntutan bahawa pembalakan dan pembukaan tanah untuk membuka ladang durian di Gunung Inas Forest Reserve yang seluas 1,400 padang bola sepak ataupun lebih kurang 30,000 ekar adalah bencana sebenar banjir di Baling. Dia menolak permintaan untuk menubuhkan Komisi Siasatan Kerajaan atau RCI yang akan membantu memastikan penyebab banjir ini. Menteri Besar Sanusi pula, dia juga nafi yang ladang durian bertanggungjawab terhadap bah di Baling. Tetapi gambar ini Sanusi dengan Tokeh yang syarikat yang telah sapu semua pokok di atas bukit di Baling. Kedua mereka iaitu Taqiyuddin dan Sanusi menafikan tuntutan bahawa jabatan-jabatan kerajaan Kedah telah mengheret kaki mereka ketika mengenal pasti kawasan yang berisiko dari bah. Jadi, bagaimana kita nak tunjuk pada orang yang bukan saintis seperti Taqiyuddin dan Sanusi bahawa aktiviti manusia seperti pembalakan akan memusnahkan alam sekitar di kawasan itu. Dalam mengejar keuntungan, pihak berkuasa kita lepas tangan dan tak kisah tanggungjawab mereka. Adakah Taqiyuddin dan Sanusi sedar bahawa kanopi pokok-pokok besar di hutan adalah pencegah semula jadi untuk mengurangkan banjir? Kanopi pokok bertindak seperti payung besar semasa hujan lebat. Daun dan akar pokok menyerap banyak kelembapan dari hujan ini. Tumbuhan yang busuk dan raput di tanah di lantai hutan juga menyerap sebahagian air hujan. Menggantikan pokok rimba dengan tanaman monoculture seperti kelapa sawit atau durian ataupun getah tidak mencukupi untuk mengelakkan banjir. Mengguna contoh pokok kelapa sawit tu sekali lagi, pokok sawit tidak ada kanopi. Dia tidak ada kanopi. Dia tidak seperti pokok hutan rimba. Ruang di antara setiap pokok sawit, ini satu adalah besar jaraknya bandingkan pokok hutan rimba. Dengan tanaman monoculture seperti sawit, hujan akan turun terus ke tanah antara ruang-ruang tu. Dan sungai-sungai tidak dapat mengatasi jumlah air yang berlebihan dari biasa. Penduduk kampung yang tinggal di sepanjang tebing sungai dan muara
pasang surut sering mengadu pada pentadbir bahawa masalah mereka tidak diambil berat oleh Menteri Besar. Sanusi juga tidak pandai mendengar rayuan penduduk kampung. Sebilangan ahli politik yang mempunyai hubungan rapat dengan ahli perniagaan dan toke bertanggungjawab secara langsung terhadap pemusnahan alam sekitar kita. Apabila pokok ditebang, tiada lagi akar untuk menahan tanah dari mengikut aliran air yang tidak terkawal di lereng bukit. Ini menyebabkan tanah runtuh yang mengakibatkan kehancuran nyawa dan tumbuh-tumbuhan. Apabila pelbagai jenis pokok hutan tropika dipotong dan diganti dengan monoculture seperti pokok kelapa sawit yang beratus-ratus ribu akar atau barisan musangking ataupun getah, pasti ada masalah di masa depan nanti. Oleh kerana tidak ada akar untuk menahan tanah, lereng bukit itu menjadi semakin rentan dan berbahaya kerana aliran air dan lumpur yang amat deras. Adakah Taqiyuddin akan mendengar rayuan kami? Dia mendakwa bahawa Jabatan Kerajaan bertindak di kawasan yang telah dikenal pasti berisiko tinggi untuk bencana. Dia kata yang selama 70 ataupun sehingga 100 tahun tidak ada kejadian buruk yang terjadi, dan ketika banjir ada berlaku, pemerintah telah mengambil tindakan untuk mencegah berulangnya bah. Tapi tindakan apa yang telah ia ambil? Kawasan mana yang dia anggap berisiko tinggi? Adakah NGO alam sekitar akan bersetuju dengannya dan juga dengan Sanusi? Cuba beritahu anak kampung-kampung yang terjejas bahawa keputusan keutamaan telah dibuat dan tindakan telah diambil untuk mencegah banjir. Tentu sekali mereka tidak akan percayai kedua Taqiyuddin dan Sanusi. Terima kasih kerana sudi menonton. Jumpa lagi. Kalau anda suka video saya, sila tekan like dan subscribe pada channel YouTube saya. Pertimbangkan menyertai laman Patreon saya. Terima kasih.